that you're forging your own path. Tema untuk kali ini. Retaining women in the workforce yang dijalankan oleh Talent Corp dan ACCA pada pertengahan tahun 2012 mendapati wanita Malaysia memerlukan masa kerja yang fleksibel bagi membolehkan mereka memenuhi komitmen terhadap keluarga dan kehidupan dengan pekerjaan. Antara sebab utama wanita meninggalkan pasaran pekerjaan ialah kerana ingin menumpukan perhatian kepada keluarga. Tinjauan ini juga mendapati hanya 7% majikan mempunyai dasar kemudahan sokongan penjagaan anak. From the day that you were born, it is the mother that gives you all the encouragement, all the inspirations. You not pay what they do, then of course there are laws that govern us, both the labor laws, the minimum wage.